semua, selamat datang kembali ke Harid Gaming. Guys, sebelum tu yang belum subscribe, seperti biasa jangan lupa subscribe, kan nanti Upin sedih lagi. Korang dah subscribe belum? Jangan lupa subscribe sekarang. Kita tak nak buang masa lagi, jom kita layan drama kita kali ni. Apa nak buat cuti-cuti sekolah macam ni eh? So, kampung kita dah ada CC. Main game ke? Nak main Roblox ke? Nak main Mobile Legend ke? Nak main PUBG ke? Macam mana eh? Tapi Upin tak ada duit tau. Tapi Upin nak masuk juga. Siapa ada kat sini? Hah? Raju adalah. Raju! Buat apa tu Raju? Wah, bestnya Raju tengah tengok channel Harid Gaming. Upin dan Ipin berlakon, Raju pun nak berlakon. Nantilah, nanti kita bagitahu Abang Harid supaya Raju pun berlakon sekali. Raju, Raju, pinjam duit boleh? RM10 je Raju. Tengok jugalah drama Upin Ipin kat channel Abang Harid Gaming, please. RM10 je ya? Okey, okey, okey. Raju bagi tapi kena bayar balik tau. Okey Raju, RM10 je. Nanti saya bayar balik. Saya janji tau. Janji. Thank you Raju. Tak sabarnya nak tengok channel Abang Harid Gaming. Okey, okey, jom tengok. Ada drama baru. Drama hutang. Siapa berhutang ni? Dia ada main game dengan kawan-kawan dia lah. Papa Pizza? Papa Pizza ke? Macam best je. Bila nak main dengan Abang Harid Gaming ni? Upin, Upin. Ha, Raju. Kenapa Raju? Bila nak bayar hutang? Nah Raju, Upin tak ada duit lagi lah Raju. Ni pun baru nak makan cendol. Upin kena bayar tau. Kalau tak, Raju bagi tau Kak Ros. Please Raju, nanti Upin bayar. Upin janji. Janganlah bagi tau Kak Ros. Please. Okay, esok Upin bayar. Yelah, yelah. Thank you Raju. Macam mana nak bayar hutang Raju ni? Upin tak ada. RM1 pun Upin dah tak ada ni. Macam mana ni eh? Jom kita balik rumah lah. Kita tanya Ipin. Kot-kot dia ada RM1, RM2. Boleh lah kita pinjam. Nak bayar kat Raju sikit. Nanti dia bagi tahu Kak Ros. Takutnya. Tu Ipin, Ipin. Ipin, Ipin. Ipin, bantulah Upin. Kenapa Upin? Tercungap-cungap je ni. Kena kerja hantu ke di siang hari ni? Mari sini masuk. Apa Kak Ros dengar lah. Ipin, Ipin, Ipin. Ipin, Ipin ada duit tak? RM10 je. Banyaknya RM10. Ipin mana ada duit? Tak ada. Tak apalah. Sedih Upin. Macam mana ni nak bayar Raju ni? Esok kena bayar, kalau tak dia bagi tahu Kak Ros. Macam mana ni? Siapa datang ni? Makin tepi rumah. Tok dalang ni. Upin, Upin. Upin, lama tak jumpa Upin. Nampak sedih je ni Upin. Upin, kenapa sedih sangat ni Upin? Sedih sangat. Upin ada hutang kat Raju RM10. Tapi tak ada orang nak pinjamkan Upin duit lagi nak bayar kat Raju. Esok, kalau Upin tak dapat bayar, Raju bagi tahu Kak Ros. Mesti Kak Ros marah. Mesti Kak Ros rotan Upin. Abang ada cara dia dengan main game je. Ada cara? Dengan main game? Nak. Okey, ikut abang. Abang bawa pergi tempat game. Okey. Upin ikut abang.
Abang nak bawa Upin ke mana? Pergi tempat game lah. Tempat game tu? Oh, bestnya. Boleh dapat duit eh? Oh, Upin nak lah, Upin nak lah. Upin nak bayar hutang kat Raju. Okey, abang bawa Upin pergi tempat main game tu ya? Thank you bang, tolong Upin. Abang memang terbaik. Upin kat mana ni? Upin kat mana ni? Tadi dia kata nak main game. Game apa ni? Kenapa kita terkurung kat sini? Jom. Ramai rakan-rakan saya. Saya anak Malaysia ada. Aisyah Hebat ada. Siapa lagi? Bibi Kirana ada. Ajma Handsome pun ada. Cepat masuk, cepat. Semua ni berhutang ke? Korang semua berhutang ke? Saya berhutang RM10 dekat Raju. Lepas tu abang tu bawa saya pergi sini. Aduh, risaulah. Aduh. Game apa ni? Korang okey ke tak ni? Pastikan kita keluar hidup-hidup tau dari sini tau. Takutnya Upin. Okey. Mereka dah tukar baju kita. Kita akan pergi game yang pertama. Abang polis, bantu Upin tau. Myra, bantu Upin tau. Siapa ni? Aish Hebat, bantu Upin tau. Bibi Kirana, bantu Upin tau. Upin nak balik kampung. Durian, siapa ni? Ajmal, bantu Upin tau semua. Please. Upin tak nak mati. Upin tak nak mati. Okey. 4 saat lagi. Inilah pintu yang akan kita masuk untuk ke game yang pertama. Apa ni? Kita ada 6 orang je dalam game ni. Okey, kita ada 6 game yang mesti kita tamatkan. Risaunya. Jangan main tipu tau. Jangan tolak Upin. Jangan bunuh Upin tau. Kita sama-sama hidup sampai akhir, boleh? Okey, game yang pertama nama dia lampu merah, lampu hijau. Okey, undang-undang dia kata kita boleh gerak kalau lampu hijau. Kalau lampu merah, kita kena berhenti. Kalau kita bergerak, dia akan keluarkan kita. Dengan kata dia akan bunuh kita lah. Risaunya. Kita ada 2 minit je untuk ke depan sana. Takut je lah dol tu. Ada boleh gerak ke? Tuh, bantu Upin. Ah, 2 orang. Bibi Kirana. Dan juga siapa? Risaunya. Ada 4 ya, jejaka-jejaka handsome ketika ni. Abang polis terkeluar lah. Risau je. Aish dan juga Ajmal. Hati-hati. Jangan bergerak. Okey. Kita selamat lagi. Aisyah Hebat tengok kita. Aisyah Hebat hebatlah. Dia jaga kita lah. Okey, Ajmal pun selamat. Tak ada bunyi tembakan. Okey. Semua selamat lagi. Ada banyak masa lagi. Hati-hati. Aisyah Hebat dah terlepas. Ajmal, awak kena cepat Ajmal. Ya. Ajmal, hati-hati Ajmal.
orang je Aish. Kita dua orang je Aish. Risaunya. Apa-apa pun tak ada Aish. Sekarang ni kita ada RM400. Aish jangan tolak tau Aish. Jangan tolak tau. Aish hebat. Garangnya muka Aish hebat. Garangnya takut je Upin. Saya berjaya ya. Saya pun berjaya. So game yang kedua. Okay. Ada shape yang dipilih secara random. Shape dia circle. Circle. Kita kena cross lah circle tu. Kita kena lalu atas dia. Dan tak boleh jatuh Ajmal. Ajmal ke Aish? Aish. Kita ada 2 minit je Aish. Kita ada 2 minit Aish. Come on Aish. Tapi kalau Aish jatuh ni. Kalau Aish jatuh. Kita menang tau. Kita boleh balik dengan cepat tau. Ya. Hati-hati. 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 Risaunya. Risaunya. Risaunya Upin. Risaunya Upin. Susahnya. Susahnya game ni. Kita mempertaruhkan nyawa kita tau. Kita mempertaruhkan nyawa kita. Tapi kalau Ajmal ni jatuh, terkeluar, kita dapat balik awal cepat. Ada 1 minit lagi. Jauh lagi perjalanan kita. Ajmal. Ajmal, sorry Ajmal. Sorry Ajmal. Saya akan slow. Ajmal dah jatuh. Yeay, kita boleh balik awal. Kita boleh balik awal. Kena hati-hati. Kena hati-hati. Upin tak nak mati. Upin nak balik jumpa Ipin. Please. Please. Upin berjaya. Yeay. Sebabkan Upin dah berjaya, Upin boleh balik kampung. Boleh bayar hutang kat Raju. Ipin. Ipin. Kak Ros. Upin dah balik. Ipin. Kak Ros. Upin tadi. Ada abang tu hantar Upin pergi main game. Tahu tak game tu menyeramkan. Siapa kalah, dia dibunuh. Nasib baik Upin menang. Takutnya Upin. Itulah Upin. Berhutang lagi. Upin dengan Kak Ros. Maaf ya. Buat Ipin dan Kak Ros risau. Upin takkan berhutang lagi. Tahu tak apa. Kan Kak Ros? Mana Raju ni? Raju? Tu pun dia. Tengah main ni. Raju? Raju. Raju. Amboi Raju. Seronok nampak. Raju. Raju. Hari tu Upin hutang RM10 kan? Main sini. Upin bayar RM100. Upin banyak duit. Tapi Upin hampir lagi mati tau main game tu. Raju jangan berhutang kalau tak boleh bayar tau. Nanti abang tu datang, dia bawa Raju pergi main game. Game tu bahaya. Boleh membunuh. Bahaya. Okeylah, Upin nak balik dulu. Bye Raju. Okey guys, dah tamatlah cerita kita hari ini. Ingat, jangan pinjam duit kalau kita tak mampu bayar balik. Okey? Bye-bye semua. Ipin, nak kata sesuatu tak? Jangan lupa subscribe Harid Gaming. Betul tu. Jangan lupa subscribe. Bye-bye.